Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Fazli. Dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik untuk tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Maybank kini dilihat sedang menguji antara muka baru untuk perbankan Maybank 2U sekaligus menawarkan rekaan yang lebih moden untuk salah satu laman perbankan popular di Malaysia setelah sekian lama menggunakan rekaan antara muka yang lama. Facebook kini memperkenalkan ciri baru yang membolehkan pengguna untuk membisukan atau mute seseorang pengguna sekaligus tidak akan melihat perkongsian daripada mereka untuk tempoh sekitar 30 hari. Astro kini telah melancarkan sebuah platform pengiriman video secara langsung di Malaysia dinamakan sebagai Tamago yang mana memfokuskan kepada perkongsian secara langsung daripada pengguna kepada pengikut mereka melaluinya. Dan akhir sekali, pembangun Vainglory kini telah mengumumkan yang mana mereka akan menawarkan ciri permainan 5 lawan 5 menjelang bulan Februari 2018 kelak. Jadi ini adalah rakaman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi esok untuk rakaman Amans 24.